Hi, saya Qhouirunnisa and you're watching futsal.asia. Qhouirunnisa dah freestyle selama 2 tahun, start 2016. Masa tu 16 tahun. Sekarang 18 tahun. Overall dah 2 tahun lah, baru je lagi start. So, eventually Qhouirun suka main futsal, tapi ada sebab-sebab tertentu parents tak galakkan. So, Qhouirun try something different which is ada kaitan dengan bola juga, iaitu freestyle. Tak ada coach, cuma belajar dekat YouTube je and maybe some tips tanya daripada freestyler-freestyler yang dah lama. InsyaAllah, freestyler yang bagi inspiration dekat Qhouirun, nama dia Lisa Zemochi, dia dari France, perempuan, dan sebab dia lah Qhouirun start freestyle. Tahu freestyle. Signature style maybe Thai pop. Macam mana nak tunjuk tu? Thai pop tu dia from kepit bola dekat Thai. Then I pop the ball. Tak faham kalau explain. And patut lagi ramai perempuan yang join sebab mostly freestyle banyak yang lelaki yang join. Bukan freestyle je, bola pun, sport, banyak lelaki. And I think kena banyak lagi galakan untuk girls involved dalam sport. Galakan rasanya mungkin boleh banyakkan lagi event yang menarik perhatian diorang, kan? Maybe yalah, event-event yang macam hari ni, kan? Diorang jadi diorang tertarik and nak pergi, nak try benda tu, nak try something new, kan? Mungkin diorang tak suka sport sebab diorang tak discover benda tu, tapi bila dia pergi event and tarik perhatian dia, then dia try that new thing lah. Freestyle just as my hobby. And pasal career yang involved dengan freestyle, I think itu just sebagai bonus lah. But career, I myself nak ada business sendiri. Okay, maybe orang nampak lain sebab I belajar Islamic studies, tapi I minat sport, but I nak buat business. So my vision is not like other people, but yeah, I think belajar and career and hobby is three different things. Kita kena separate benda tu, jangan kena balancekan benda tu, jangan terlalu cliche, mainstream, yeah.